Salam sejahtera, hari ini saya dan ahli kumpulan saya akan membentangkan tugasan akhir kami, yaitu tugasan digital poster di bawah subjek komputer seni dan poster cerita rakyat, yaitu Sang Kancil dan Sang Buaya, manakala ahli kumpulan saya tentang Sang Arnab dan Sang Kura-Kura. Saya Sherlina Jaidi, nomor metrik C23E1111 dan ahli kumpulan saya pula bernama Nur Alia Syafika binti Sulaiman, nomor metrik C23E1215. Seterusnya masuk bahagian sinopsis cerita rakyat, di mana cerita rakyat yang saya pilih adalah Sang Kancil dan Sang Buaya. Cerita ini bermula di mana Sang Kancil ingin menyeberang sungai, namun sungai tersebut begitu banyak buaya, dan di situ juga Sang Kancil mendapat idea. Ia berpura-pura menjadi utusan Raja Sulaiman dan memberitahu para buaya bahwa dia perlu mengira jumlah mereka bagi tujuan pemberian hadiah. Oleh itu, buaya sangat percaya dan beratur di sepanjang sungai menjadi jambatan tanpa mereka sedar Sang Kancil sedang menipu mereka. Dari situ, ketika Sang Buaya menyadari mereka tertipu oleh tipu daya Sang Kancil, Sang Buaya sangat berdendam dengan Sang Kancil sehingga mencari peluang Sang Kancil mendekati sungai lalu menggigit kaki Sang Kancil. Kisah ini mengandungi banyak pengajaran penting. Salah satunya, kecerdikan dan kebijaksanaan dalam menyelesaikan masalah dengan mudah, serta memberi peringatan bahwa niat yang tidak jujur boleh mendatangkan pada jika Yang ini pula poster cerita rakyat yang saya pilih adalah Sang Kancil dan Sang Buaya. Terusnya, elemen seni yang terdapat dalam poster saya ada 3. Yang pertama, garisan, di mana garisan ini digunakan untuk membentuk kontur watak seperti Sang Kancil dan Sang Buaya yang membantu menonjolkan ekspresi wajah dan pergerakan tubuh dua watak ini. Dan yang kedua yaitu ruang, di mana latar belakang hutan ini memainkan peranan penting dengan menggunakan teknik ruang mendalam dengan pokok-pokok yang semakin pudar ke belakang memberi kesan, perspektif, dan kedalaman. Yang ketiga adalah warna, di mana 2 warna ini memainkan peranan penting. Yang warna jingga untuk watak Sang Kancil dan warna hijau pula untuk watak Sang Buaya. Ini dapat menciptakan kontras yang jelas, menjadikan watak utama lebih menyerla berbanding latar belakang. Selain itu, terdapat juga prinsip rekaan pada poster saya. Ada 3. Yang pertama yaitu penekanan. Watak utama diberi penekanan melalui warna, cerah, dan kedudukan di tengah komposisi. Di sini dapat menarik perhatian penonton terus kepada interaksi antara Sang Kancil dan Sang Buaya. Yang kedua, kontras. Kontras antara warna-warna terang, yaitu jingga dan hijau ini, dengan latar hijau gelap menunjukkan subjek utama daripada persekitaran. Yang ketiga, prinsip rekaan yang ketiga yaitu perpaduan. Keseluruhan ilustrasi menunjukkan gaya lukisan yang konsisten dari latar belakang hingga ke watak utama. Ini dapat menciptakan keseimbangan visual dan perpaduan naratif. Seterusnya, masuk bahagian proses menggunakan Adobe Photoshop. Pertama sekali, saya dan ahli kumpulan saya menggunakan aplikasi Adobe Photoshop sebab yang ni mudah untuk mengedit digital poster. Okey, baiklah. Masuk bahagian proses menggunakan Adobe. Kalau saya, yang pertama, saya akan menambah layer untuk latar belakang bertema hutan dengan pokok hijau. Setelah menambah layer, saya memasukkan latar belakang tersebut lalu mengurangkan opacity kepada 40% untuk memudahkan tracing 2 watak itu nanti. Setelah itu,
saya mula tracing watak sang kancil dan sang buaya dengan menggunakan pentol. Setelah siap tracing, saya mula mewarnakan dua watak tersebut. Setelah siap mewarna, saya telah menambahkan bayangan pada kulit buaya dan sang kancil bagi menimbulkan kulit pada watak tersebut. Setelah siap mewarna dan menambah bayang sehingga kulit watak tersebut, dua watak ini timbul, saya pergi ke bahagian untuk membuat tracing lagi. Tracing untuk latar belakang tajuk saya dan tajuk besar. Saya punya jenis tulisan yang saya pilih yaitu Jokerman bersaiz font 40. Setelah siap tracing latar belakang tajuk dan jenis tulisan tajuk, saya mula mewarnakan latar belakang tersebut dengan proses yang sama ketika saya mewarnakan dua watak sang kancil dengan sang buaya. Akhir sekali, saya menambahkan pantulan bayangan pada dua watak ini, yaitu watak sang kancil dan sang buaya, bagi menambahkan lagi estetik ataupun menghidupkan dua watak ini. Dan yang terakhir adalah hasil poster ilustrasi digital yang siap sepenuhnya yang saya sudah edit. Dan saya akan serahkan kepada ahli kumpulan saya untuk membentang cerita rakyat yang dia pilih. Bagi jalan cerita ini atau sinopsis Sang Arnak dan Sang Kura-Kura ialah, di sebuah hutan yang damai, Sang Arnak yang laju sering membanggakan keupayaannya dan memperlekehkan haiwan lain, terutamanya Sang Kura-Kura yang berjalan dengan perlahan. Suatu hari dia mencabar Sang Kura-Kura untuk berlumba dan yakin bahawa kemenangan sudah pasti menjadi miliknya. Apabila perlombaan bermula, Sang Arnak berlari dengan laju dan meninggalkan Sang Kura-Kura yang jauh di belakang. Namun kerana terlalu yakin dan meremehkan lawannya, dia membuat keputusan untuk berehat di bawah pokok yang limbung dan akhirnya tertidur dengan nyenyak. Sementara itu, Sang Kura-Kura terus berjalan dengan tekun dan tidak berputus asa untuk mengalahkan Sang Arnak yang sombong. Dengan penuh kesabaran, dia akhirnya berjaya sampai ke garisan penamat terlebih dahulu dan haiwan-haiwan lain telah bersorak kerana kemenangan Sang Kura-Kura. Apabila terdengar sorakan daripada haiwan lain, Sang Arnak terjaga dari tidur. Dia cuba berlari sepatas mungkin untuk mengejar Sang Kura-Kura. Tetapi semuanya sudah terlambat. Akhirnya Sang Kura-Kura telah menang. Inilah poster yang dihasilkan oleh saya. Bagi elemen seni yang terdapat dalam poster ini ialah, yang pertama, warna. Warna yang digunakan ialah coklat, pink dan kuning muda untuk Sang Arnak, manakala hijau dan coklat terang dan muda untuk Sang Kura-Kura. Ia menjadikan watak utama dan latar belakang lebih menarik. Yang kedua, garis. Garis digunakan untuk menghasilkan satu lukisan yang jelas dan nyata. Yang terakhir adalah atau yang ketiga, ruang. Menggunakan latar belakang yang harmoni kerana mempunyai pokok, matahari dan semak yang berwarna hijau dan warna-warna yang menyejukkan. Ia juga memberikan gambaran yang berkesan kepada masyarakat. Bagi pensel rekaan yang telah saya guna mempunyai dua, iaitu penekanan dan kontra. Bagi penekanan, watak utama diberi penekanan melalui warna-warna terang dan gelap. Ia memberikan kesan yang menarik dan gambar yang jelas kepada audiens. Yang kedua, bagi kontra, menggunakan warna-warna yang gelap dan cerah seperti coklat, kuning dan hijau untuk menghasilkan suasana yang ceria dan sesuai dengan latar belakang yang diletakkan itu. Proses menghasilkan poster ini saya menggunakan aplikasi Adobe Photoshop, di mana saya mengaburkan latar belakang terlebih dahulu. Selepas itu, saya men-tracing Sang Kura-Kura dan tajuk dengan menggunakan brush ataupun pen tool. Pada masa yang sama, saya lebih suka kepada menggunakan brush daripada pen tool.
Bagi proses yang keempat, saya menggabungkan semua imej yang di-tracing dalam satu poster. Bagi yang kelima pula, saya mewarnakan arnak dengan menggunakan warna coklat dan kuning. Dengan kata lain, warna yang sesuai dengan seekor arnak. Yang keenam, saya juga menggunakan warna hijau dan coklat untuk mewarnakan sang kura-kura. Yang ketujuh, saya juga mewarnakan tajuk bagi cerita ini dengan menggunakan warna kuning. Dan yang terakhir sekali, merupakan hasil daripada tracing dan warna. Dan ia juga siap untuk jadikan poster untuk semua masyarakat. Sekian, terima kasih.